القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin muslimat, tetamu Allah, pengunjung taman syurga rahimakumullah. Alhamdulillah, suasana segar subuh ini kita berkumpul di rumah Allah, memulakan tugas hari baru kita, tugas yang diberikan kepada kita sejak awal tercipta manusia, yaitulah beribadah. Ya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tak jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Kita hayati suasana segar ini dengan zikrullah. Mudah-mudahan ya, fikir kita juga tenang, hati kita lapang, dan kita dapat meneruskan tugas kita dengan penuh dedikasi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tumbana ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ala ma fa'alna. Tubna ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ala ilallah, kita bertaubat kepada Allah. Wa raja'na ilallah, kita kembali kepada Allah. Wa nadimna ala ma fa'alna, kita menyesali segala dosa, kesalahan yang pernah kita lakukan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, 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 ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Zal Jalali wal Ikram, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Zal Jalali wal Ikram. Amitna ala dinil Islam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la
والإكرام أمتنا على دين الإسلام أمتنا على دين الإسلام Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Allah, Tuhan yang memiliki segala kebesaran serta kemuliaan. Amitna ala dinil Islam, matikan kami dalam agama Islam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. Sadaqallahul Azim. Ini petikan dari surah Al-Furqan. Di hujung surah Al-Furqan Allah menyebut ciri-ciri hamba Ar-Rahman. Ya, Ar-Rahman itu nama Allah. Jadi kalau disebut ibadur Rahman macam ibadullah. Abdur Rahman, Abdullah. Jadi ciri-ciri hamba Ar-Rahman itu banyak, ya. Tapi yang terakhir yang kita baca, ya, dalam surah Al-Furqan ialah mereka yang sering berdoa, wahai Tuhan kami, kurniakan kami pasangan, ya, suami, istri, serta anak cucu zuriat yang menjadi penawar hati kami, ya, qurrata a'yun, dan jadikan kami pemimpin orang yang bertakwa. Ya, mereka ini hamba-hamba Ar-Rahman ini akan mendapat ganjaran. Yujzaunal ghurfata bima sabaru. Mereka mendapat ganjaran yang besar atas kesabaran mereka. Ya. Dan mereka akan disambut dalam surga tahiyatan wassalama, dengan penuh hormat dan ucapan salam dari Allah. Kekallah mereka dalam surga, dan itulah tempat tinggal yang sebaik-baiknya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ya, syukur pada Allah kita diberikan kesempatan untuk hidup hingga 28 Ramadan, ya. 8. Oh, nak cepat saja. 27. Oh, nak copet. Saja nak tes orang sini. Ya. Yalah, raya PKP. Allah, tuan-tuan, ya. Dalam keadaan, ya, satu dunia ditakutkan dengan pandemik COVID ini, kita masih diberikan kesehatan. Alhamdulillah. Ya, syukur pada Allah. Ya, itu satu nikmat lah, ya. Kalau kita tengok kiri kanan depan belakang, ramai dah jiran kita yang dah mati, ya. Kawan kita, ya, best kita ada. Oh, ya. Kawan yang sekolah dengan saya, yang seangkatan dengan saya, SPM tahun 78 jadi kolej Islam. Saya ingat dekat 10 dah meninggal. Ya. Baru beberapa minggu yang lepas, seorang sahabat baik, orang baik, umur ber-40-an, meninggal, tuan-tuan. Orang baik. Orang baik ni cepat mati. Pernah tak kita tanya kenapa orang baik cepat mati? Orang jahat, ya Allah,
dah tua bangka, tak mati-mati. Pernah tak kita bertanya? Tahu tak jawapannya? Sebab dunia sudah nak kiamat. Dunia akan dihancurkan. Kalau satu rumah nak dihancurkan, apa yang dikeluarkan dulu? Barang-barang baik. Tidak. Yang tak baik? Jelah. Suatu ulama-ulama dimatikan, orang baik mati. Betul. Ya. Tak lama dah nak kiamat, tuan-tuan. Tak lama dah ni. Ya. Berapa lama, Ustaz? Jumhur ulama sepakat mengatakan bahawa umur umat Muhammad tak sampai 1500 Hijrah. Sekarang berapa? 1442. Lagi berapa? Nak sampai 1558 tahun. Itulah umur dunia. Kalau ada 58. So saya kata antara 50 ke 60 lah. Dekat sangat, Ustaz. Ya. Tapi kebanyakan depan saya ni tak jumpa dah kiamat. Tapi saya nak betulkan, jumpa tak jumpa kiamat bukan umur. Bukan umur. Oh, yang tua ni tak jumpa dah kiamat, yang muda ni jumpa kiamat ni. Belum tentu. Faktor Allah sayang kita. Sebelum dihancurkan bumi, Allah selamatkan dulu yang beriman. Sehingga orang beriman dijamin tidak akan bertemu dengan kiamat. Jangan takutlah, tuan-tuan. Ya, saya pergi Aceh, ya, tengok kesan tsunami. Allah, Ustaz, macam kiamat katanya. Allah, macam kiamat. Baru 300,000 mati macam kiamat. Sedangkan kiamat itu idza zulzilatil ardu zilzalaha, digoncang bumi segoncang-goncangnya. Ya, bukan setakat gelombang air 30 meter, ya, paling tinggi 30 meter hari itu di Aceh. Ini wa takunul jibalu kal'ihnil manfush, gunung ganang berterbangan, Kak. Macam ya kapas saja. Allahu Akbar. Ngeri, memang ngeri. Tapi orang beriman tak akan melihat, insyaAllah. 60 tahun lagi rasanya. Tanda-tanda dah banyak ke, Ustaz? Tanda kecil semua dah ada. Tanda kecil, ya, tanda kecil kiamat yang Nabi sebutkan, ya, ibu melahirkan tuan, banyak anak lawan mak bapak, banyak. Lambat. Suami tidak bertanggung jawab, suami dayus, tak tegur isteri, ya, tak didik isteri, ya. Malah ada suami yang zalimi isteri, ya, jual isteri pun ada. Ya, ada. Isteri tengking suami. Ada. Jangan tanya sini, tak ada lah. Ada. Oh, sayang bini. Kan takut bini. Orang baik dikatakan jahat, orang jahat dikatakan baik. Orang amanah dikata khianat, orang khianat diberikan amanah. Betul? Ya. Orang baik semakin kurang, orang jahat semakin ramai. Sehingga orang baik malu nak buat baik. Orang jahat bangga buat jahat. Kenapa? Dah ramai, Pak. Dah ramai. Tak percaya, tengok di Podison tu, di pantai tu kan. Ada tak keluarga sembahyang jamaah di pantai tu? Ada. Kalau kita pun nak sembahyang, cari masjid, cari surau sihat. Jom, nak sembahyang pergi masjid, pergi cari. Kenapa tak sembahyang kat situ? Malulah ramai orang. Nampak? Yang nak sembahyang malu. Yang bogel selamba je. Yang berkepit selamba je, tak malu. Yang nak sembahyang malu. Yang buat maksiat tak malu. Kenapa? Sebab orang baik semakin kurang, orang jahat semakin ramai, penyokongnya ramai. Tuan-tuan, banyak dah tanda kiamat ni.
soal menara tinggi, itu di Jeddah tu, ya, di Jeddah di sebelah Laut Merah itu sedang dibina satu bangunan yang akan mengalahkan Burj Khalifah. Burj Khalifah sekarang tertinggi, ya. Naik nanti bangunan baru di tepi Laut Merah itu akan jadi bangunan tertinggi di dunia. Allah, hampir 1 kilometer celana naik. Wah, tanda kiamat, ya. Tinggal yang tak keluar lagi tanda-tanda besar lah. Mahdi, Imam Mahdi. Lepas Imam Mahdi, Dajjal, Ya'juj Ma'juj, Nabi Isa. Nabi Isa akan bunuh Mahdi, ya. Dan Nabi Isa akan memerintah 40 tahun. Lepas tu wafat dia. Sekarang dia tak wafat. Sekarang naik di langit, hidup. Di mana? Jangan tanya saya. Saya bukan kerjaan langit. Kena tanya Ayah Pin. Dia akan mati. Lepas tu the end of the world. Dukhan, yang kita sebut apa tu? Asap tebal yang menutupi dunia, ya. Sehingga ramai yang mati, dan banyak yang mati adalah yang beriman. Allah matikan dulu. Gempa bumi, sana gempa sana, gempa sini, ya. Perang sana, perang sini. Allahu Akbar. Orang beriman banyak yang mati, ya. Dabbatul ard keluar, sampailah ke muncaknya matahari terbit dari barat. Kita pun tunggu, dah pukul 6. Kenapa tak siang-siang lagi? Pukul 7 tak siang lagi. Pukul 8 tak siang lagi. Pukul 9 tak siang lagi. Apa jadi ni? Tiba-tiba matahari naik dari barat. Waktu tu hadis tadi, dah tutup dah pintu taubat. Tuan sekalian, 60 tahun ni kan tuan-tuan. Dari 40 era Nabi Isa, ya. Tinggal lagi 20. 20 saya bagi 2. 10 sebelum Nabi Isa, 10 selepas Nabi Isa. Bermakna dalam 10 tahun ini Mahdi akan keluar, Dajjal akan keluar, Ya'juj Ma'juj akan keluar dalam 10 tahun, tuan-tuan. Ya. Saya membaca hadis dan saya cuba nak menganalisanya dan menyesuaikan dengan fakta sejarah hari ini. Mahdi, dia kata Mahdi akan muncul. Apa tandanya? Nabi sebut Mahdi akan muncul apabila anak-anak raja Arab bergaduh perang. Arab mana? Arab Saudi lah. Arab Saudi. Hari ini anak-anak raja Arab Saudi bergaduh ni, ya. Salman yang raja sekarang ni sedang sakit. Disuruh anaknya mengurus negara. Namanya Muhammad bin Salman. Yang raja Salman, tapi Salman sakit. Muhammad mentadbir negara. Apa dia buat? Pertama dia pecat Tengku Mahkota. Crown Prince dia pecat. Siapa Crown Prince? Pakciknya, adik Salman. Jadi anak-anak pakcik Salman marah tak? Mesti marah. Dan sekarang Muhammad sudah dapat backing yang kuat dari Amerika. Kalau Salman mati, kami akan angkat sebagai raja. Sedangkan dia bukan pewaris tahta. Pewaris tadi siapa? Adik Salman. Bila Muhammad naik besok, agak-agak apa jadi? Nabi katakan berlaku peperangan, perang saudara. Dan tidak ada seorang pun dapat kuasa, melainkan akan dirampas yang ini. Ini dapat, ini rampas. Ini dapat, ini rampas. Sampailah muncul Imam Mahdi menyatukan mereka. Dekat sangat. Tunggu Salman mati. Dulu dah nazak dah saya.
Orang kata dalam seminggu dua nak mati dah Salman hari tu. Hidup lagi panjang umurnya. Orang jahat lambat mati. Ya. Tapi tunggu dia mati. Agak-agak bila mati, saya ini bukan nuju mana saya tahu, kan? Tapi tak lama dah kot. Dia uzur sangat sekarang ni kan. Katalah 2-3 tahun ni dia mati ya. 2-3 tahun lagi lah. 2-3 bulan tu cepat sangat kot. 2-3 tahun mati. Salman naik, gaduh, perang. 5 tahun ke perang tak tahu. Keluarlah Dajjal. Kan? Dajjal keluar. Dajjal tak lama. Dajjal 40 hari je. Tapi hari pertama macam setahun. Hari yang kedua macam sebulan. Hari ketiga macam seminggu. Hari keempat baru normal. Perumpamaan kata Ustaz. Dah. Sahabat tanya Nabi, ya Rasulullah, hari pertama Dajjal tu kami sembahyang macam biasa ke? Maksudnya apa? Sembahyang 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Nabi jawab, tidak. Kamu sembahyang ikut anggaran waktu. Dan kalau setahun 5 kali sembahyang, bulan 1 subuh, bulan 5 zuhur, bulan 8 asar, maghrib nanti bulan 11 subuh, bulan 2. Nabi kata anggar. Jam masih hidup lagi. Jam waktu ni masih ada lagi, insya-Allah. Selagi ada baterinya lah. Ikut je lah. Faham tak ni tuan? Nak cerita kita sudah berada di akhir zaman. Ngeri lah Ustaz, cerita kiamat ni. Ngeri apa? Saya tak takut bab kiamat. Kenapa? InsyaAllah kita minta, ya Allah, jangan aku menyaksikan kiamat. Boleh? Allah boleh hindarkan kita menyaksikan. Yang kita takut bukan kiamat itu. Ada satu kiamat lagi yang dipanggil kiamat kecil. Apa dia kiamat kecil? Kematian. Itu kiamat kecil. Kiamat besar takut, kiamat kecil selamba je. Yang tak sembahyang terus. Yang maksiat terus. Tak takut, macam tak mati-mati. Sedangkan kiamat kecil semua akan merasa. Kiamat besar, insya-Allah tuan-tuan, jamaah surau An-Nur insya-Allah tidak menyaksikan kiamat. Mudah-mudahan. Dah, kalau subuh datang kemari, dah. Sebab tu ya, dia kata subuh ini cuacanya segar. Tahu kenapa? Bukan sebab kurang asap. Oh, segar sebab kurang kereta Ustaz, jadi kurang pencemaran. Tidak. Waktu subuh ini udaranya segar sebab yang bangun siapa? Kaki masjid, kaki surau. Kaki maksiat sekarang buat apa? Tidur. Baru balik maksiat kan, baru balik disko. Kaki disko balik pukul berapa? Bang, hari itu balik pukul berapa? Pukul 5 baru balik. Kita baru bangun nak sembahyang, dia baru balik. Pencuri, penyamun sekarang buat apa? Tidur. Bangun tengah hari baru bagi-bagi ghanimah. Satu untuk engkau, satu untuk. Nah, dia operasi sampai pukul 4 pagi tadi kak. Pecah rumah tu, pecah kereta ni. Pukul 4 pagi baru balik. Sekarang tidur dulu. Nanti tengah hari baru bangun. Yang bangun sekarang ini siapa? Kaki ibadat. Yang buka sekarang ni apa? Pasar tak buka lagi, bazar tak buka lagi, mall tak buka lagi. Yang buka sekarang apa? Masjid dan surau. Jadi siapa yang bangun sekarang? Sebab tu cuaca, udara segar ini sebab nafas munafik masih dalam selimut. Ya. Sebab udara sekarang belum bercampur dengan nafas kaki maksiat. Kaki maksiat dalam selimut.
Ya, kaki munafik dalam selimut, pembohong, penipu, itu semua dalam selimut. Yang bangun adalah yang bertasbih kepada Allah. Sebab itu segar, tuan-tuan. Tuh, kita bangun, pertama kita ucap apa? Alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Sebab kita bangun subuh, memang nawaitu kita nak solat subuh. Tapi yang bangun tengah hari, ucapan pertamanya apa? Dia bangun pukul 11, pukul 12, ada tak? Alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama, ada tak? Dia bangun, macam bunyi jin. Kita lepas kita ucap Alhamdulillah, kita bersihkan badan. Minimum kita berwudu. Lebih hebat lagi mandi, kan? Tapi tak apalah, wudu, okay, bersih badan, solat. Dia bangun tengah hari, bunyi dah macam jin. Dia buat apa? Ada solat subuh. Apa dia buat? Cari makan dulu. Lapar dah bang, kan? Bisa tak? Sebab tu cuaca segar pagi ini sebab belum bercampur dengan nafas-nafas mereka. Alhamdulillah. Bukanlah kita ni apa? Kita ni baik sangat, tak adalah. Tapi kita berusaha untuk jadi baik, kan? Dengan niat yang baik, ya, kita cakap yang baik, kita fikir yang baik, ya. Kita buat yang baik, tengok yang baik, dengar yang baik, insya-Allah mati dalam keadaan baik. Dibangkitkan nanti bersama orang baik, insya-Allah. Itu yang kita nak pun, kan? Jadi saudara sekalian, kiamat kecil. Orang tak takut mati, ya? Menipu semacamnya, ya. Khianat semacamnya, ya. Ya, macam tak takut mati, tipu orang, ya. Rasuah, ambil hak orang, ya. Selamba je. Ya, bila cerita bab kiamat besar, takut, menipu betul. Ya, yang kiamat kecil ni, yang depan mata kita yang tak tahu bila ni. Saya pun tak tahu bila berlaku kiamat kecil pada saya. Ya, agak-agak siapa hidup sampai esok? Siapa confirm hidup sampai esok pagi? Bila kau masuk waktu subuh, ya, jangan mimpi, jangan angan-angan nak hidup sampai zuhur. Sebab tu solat. Bila masuk zuhur, terus zuhur. Kenapa? Takut tak hidup sampai asar. Masuk asar, solat. Takut tak hidup sampai maghrib. Masuk maghrib, solat. Takut tak hidup sampai isya. Begitulah hari-hari orang beriman sentiasa bersiap untuk mati. Tapi sembahyang tidak, puasa pun tidak. Kalau tahun lepas geng plastik hitam, geng plastik hitam famous. Tahun ini geng kotak hijau, geng kotak pink. Kotak hijau apa? Grab food. Kotak pink, Food Panda. Rupanya banyak lagi kotak-kotak yang lain. Ya tak? Ada hitam, ada merah. Uish, banyak betul. Allahu Akbar. Ini, ya. Orang suruh puasa bukannya tiap bulan, sebulan aja. Ada 11 bulan lagi, makanlah. Sebulan ni pun siang je puasa, malam makanlah. Tapi Allah, payahnya. Sembahyang pun tidak. Ada puasa tak sembahyang, ada sembahyang tak puasa. Pelik-pelik. Sembahyang tapi tak puasa. Puasa tapi tak solat. Sering juga orang tanya, Ustaz, dia solat Ustaz tapi tak puasa, macam mana Ustaz? Kalau tanya saya lah, ya, kalau dulu saya jawab Ustaz, tak guna solat tapi tak puasa, ya. Dia solat Ustaz tapi tak tutup aurat, tak guna solat. Dululah jawapan saya, kan. Tapi bila kita dah lama berdakwah ni, saya tengok tak betul jawapan saya.
Ya, sebab kita jumpa jawapan diri Nabi. Seorang sahabat jumpa Nabi, "Ya Rasulullah, aku sembahyang tapi aku buat maksiat." Nabi kata apa? "Teruskan solatmu hingga satu hari solatmu mencegahmu dari melakukan maksiat." Allah, itulah indahnya solat. Ya. Sama juga hari ini. Ya Ustaz, dia puasa tapi buat maksiat. Teruskan puasamu. Tapi dapat pahala kau Ustaz? Jangan tanya saya, mana saya pegang buku log pahala dosa pula. Kalau niatnya ada, dia tak makan, tak minum, tak buat benda-benda yang membatalkan puasa, sah tak puasanya? Sah. Tapi dia buat maksiat Ustaz. Apa? Dia pergi dating Ustaz. Hari tu kita nampak kan dia. Dah kahwin ke belum? Nampak macam belum kahwin. Kan ini benda yang tadi apa cari belum kahwin kan? Belum kan? Hari jumpa girlfriend kat mana? Jadi secara sekalian kita ambil pendekatan begini. Dia buat puasa, kalau betul cukup syarat sah rukunnya, sah. Soal yang maksiat yang lain, jangan kita kaitkan. Sia-sia puasa kamu tak solat. Kalau tanya saya, teruskan puasa. Sehingga nanti puasamu mendidikmu untuk solat. Teruskan solat hingga satu hari nanti solatmu mencegahmu dari melakukan maksiat. Itu dakwah. Ya. So bila mati apa kita bawa? Tak bawa apa-apa tuan-tuan. Ya, tadi saya sampai pukul 5 suku 5:30 saja sampai awal saya parking kereta. Saya masuk bilik yang sana. Saya masuk, ada keranda. Gelap. Pasang lampu. Tak betul ni. Saya keluar tengok, kubah kat sini. Sini. Saya masuk bilik sana. Muncul tak ada orang. Assalamualaikum. Ya, jawab je lah, waalaikumsalam kan. Lailatul Qadar. Mana ada syaitan? Hantu tak ada bulan Ramadan ni. Kalau hantu kepala hitam banyak. Hantu kaki dua syaitan itu banyak. Ya. Syayatinul ins, syaitan-syaitan manusia banyak. Syaitan jin tak ada. Tak tahu, hati saya terus tegak masuk tadi ke sana. Boleh juga ya. Bila saya nampak keranda, bukan. Ni bilik mayat ni. Saya keluar balik, nampak kubah. Saudara sekalian, yang kita bawa apa? Yang kita bawa amal kita lah. Tapi tak adalah yang bekerja, Masya Allah, siang malam, keluar pagi balik petang, keluar pagi balik petang, tak tergerak hati nak singgah rumah Allah ya. Agaknya di sini masjidnya masjid apa? Saidina? Saudara dia. Surahnya banyak lah kan. Agak-agak ada tak orang taman fasa 3 ni yang tak pernah pijak kaki ke surau An-Nur? Ada tak? Banyak kan. Tak pernah pergi masjid Sana Khadijah. Ada tak? Lalu masjid. Surau rupanya, ingatkan apa tadi kan? Padahal dah 5 tahun duduk sini. Kenapa? Hati jauh bang. Keluar pagi balik petang, sibuk, dikumpul-kumpul harta. Mati besok, dia bawa apa? Bawa amal. Saya tengok rumah pun dah besar-besar sini ya. Ya, taman ni tahun berapa? 2001. Masa tu kecil-kecil rumah kan. Sekarang dah besar ya. Yang naik ke atas, yang ke depan, yang ke kanan, yang ke kiri, yang ke belakang, yang ke bawah je belum. Ya? Kan kak ya? Bang, ada duit bang, kita tambah ke depan bang, 10 kaki ke depan. Wah, habis. Saya tengok jalannya luas pula ya. Jalan luas, garaj, ada kereta depan tu, boleh kereta lagi. Bang, ada duit bang, tambah belakang, 10 kaki belakang, habis, tutup terus parit belakang tu. Bang, ada duit bang, tambah kanan,
tambah lagi kanan, santak sampai ke parit. Tambah kiri. Oh, 10 depan, 10 kaki, kanan kiri. Tapi yang 6 kaki ke bawah tu dia tak siap. Sedangkan itulah tempatnya nanti, ya Allah. Faham tak? Lepas ni suruh orang bang. 6 kaki bang. Bukanlah maksudnya korek tanah 6 kaki bang. Siaplah untuk mati, yang gitu kan. Siaplah untuk mati, ya. Ini asyik kerja duit, tapi amal kemana betul tuan-tuan. Ya, kita pun bukanlah banyak sangat amal, tapi kalau kita tanya, ya, siapa siap mati pagi ni? Cuba angkat tangan. Pagi ni. Bang, tak ada yang ready lagi? Tak ada. Kenapa? Rumah baru renovate Ustaz. Kereta baru beli Ustaz. Projek baru dapat Ustaz. Bini muda lagi Ustaz. Sedangkan siap tak siap, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ya. Nak Jibril Israel tak datang tanya, ready? Belum kan? Tahun depan ni, bagus betul. Yang tanya ready tak ready itu Ustaz Badrul Amin. Tapi kalau Israel, dia tak tanya kan? Ya, dia terus cabut je. Kan? On the spot. Kan berita hari itu ada budak yang bawa hantar makanan kena timpa pokok mati, ya. Itu kawan anak saya. Kawan anak saya. Orang baik juga budak tu. Budak baik. Itulah anak kata budak baik cepat mati. Ya. Anak baik, anak betul-betul anak berjurus lah. Anak dengar cakap, Allahu Akbar, budak baik. Harapan mak bapak. Jadi elok habis tu jatuh pula pokok, kena mati. Sampai orang kata, kalau dia rempit Ustaz, dah ke depan dah, pokok belakang. Atau kalau dia lepas sikit aja pokok depan, dia boleh break. Tak ada kalau-kalau. Benda dah sampai janjinya di situ, jam itu, waktu itu. Ustaz dah tunggu dah. Bila boleh sampai, ya? Sampai dah. Sampai aja tak jatuh. Allahu Akbar. Dan bila kita mati, apa kita bawa? Idza mata ibnu Adam, bila mati Bani Adam, terputus semua amal kecuali 3. Sedekah jariah yang kita masuk tin. Mana tin sini? Ada kan? Tong. Ada, ya. RM5, RM10, ya. Kalau ya masih bermanfaat, masih tegak madrasah ini, surau ini masih dimanfaatkan hasil sedekah kita, pahalanya sampai akhirat insyaallah. Ilmin yuntafa bi, ilmu yang bermanfaat. Nih, ilmu yang kita sebar kongsi pagi ini, kalau bermanfaat, kita dapat, saya dapat, tuan dapat, semua dapat. Yang share pun dapat. Itu apa? Facebook Surau An-Nur. Dah follow ke belum? Satu tempat tu, ya ke? Ada Facebook ke surau kita? Dia pun tak tahu suraunya ada Facebook, ya. Hari ini kita ada Facebook, ya. Saya pun live dalam Bigo ni. Masya Allah, 300 lebih, ya, sedang menonton. Jadi ini penyebaran ilmu bermanfaat. Jadi yang terlibat menyebarkannya dapat pahala sampailah ke surga, ya, kongsi ilmu. Dan yang terakhir, yang ketiga ialah doa anak yang soleh. Inilah harapan kita kan, ya. Saya anak tak ramai tuan-tuan, baru 11. Kenapa? Ramai? Entah berapa saya? Anak berapa? 7, 6. 11 tak ramai tuan-tuan. Saya sibuk tuan-tuan. Kalau tak sibuk 21. Ya. Sibuk. Dan saya rehat 2 tahun dalam ISA. Ya. Saudara sekalian, kita tak tahu mana satu daripada 11 anak ini yang akan mendoakan kita. Tuan.
Betul lah. Saya cukup cemburu dengan arwah mak bapak saya lah. Ya. Mak mati, kami mandikan. Orang lain yang tak campur. Memang saya niat kalau mak meninggal, ayah meninggal, ya Allah, biarlah aku yang urus. Saya di Sabah, saya di KL, mak bapak di Tawau. Tapi Allah perkenankan. Ya, begitu dapat berita ya sakit, pergi KLIA, first ticket, terbang terus. 3 jam setengah sampai. Ya. Mak meninggal, kami mandikan. Ya. Kayak pangku mak. Sini mandi pakai tong tu kan. Kita pangku. Kakak saya 2 orang, adik saya 2 orang, selonjor kemari. Kita rapat, mak saya letak di paha mereka. Saya siram. Saya bila mak meninggal, saya tak nangis, tuan-tuan. Dia sakit pun tak lama, 2-3 hari je di hospital. Alhamdulillah. Ya, dia tak nangis. Kakak menangis, peluk, mak dah tak apalah kak. Kita teruskanlah perjuangannya. Mak tu ngaji Quran, dia ngajar Quran. Bila saya menangis, bila mandikan mak, bila saya siram mak, saya kata kat kakak adik saya, macam inilah mak mandikan kita. Ya, masa tu saya menangis kan. Ya, kita sabun bersih, cantik, putih mak. Kita kafankan. Ya, masa saya menangis, saya kata macam inilah mak pakaikan kita baju. Allah, tuan-tuan. Ya. Kemudian ketika solat, saya jadi imam. Ya, habis ni basah baju ni, macam air hujan ni, air mata. Ya, sebab yang depan saya ni guru saya, yang mengajar saya Quran, yang mengajar saya solat, guru saya. Ya, saya celik-celik itulah guru pertama saya, ibu saya. Dan keempat, ketika sambut jenazah dalam lahat, saya suruh semua naik. Saya turun, saya panggil anak saudara seorang, berdua je sambut mak. Ringan je, tak ada 50 kilo, 40 lebih juga, 45. Ya, sambut. Saya letak dalam liang lahat, betulkan bantalnya, bantal daripada tanah. Saya buka kain kafan mak, putih, senyum mak. Allahu Akbar. Saya rapatkan mukanya ke tanah, letak tanah di belakang kepalanya, tutup papan. Bisikan terakhir saya, mak, rehat dalam taman surga, halalkan, termakan, terminum. Masa itu saya nangis, tuan-tuan. Ya. 6 bulan kemudian bapak pula meninggal. Saya terbang lagi. Kita mandikan saya, kafankan saya, solatkan. Saya sambut jenazah dalam lahat. Kenapa saya menangis, tuan-tuan? Sebab saya fikir besok saya mati, ada tak anak-anak saya mandikan saya? Atau semua di swastakan? Tuan Imam, saya serah Tuan Imam buat. Oh boy, berapa kosnya Tuan Imam? Bayar. Ini style sekarang. Serah. Anak. Kita panggil, mari anaknya kalau nak ikut mandikan. Tak ada. Teruskanlah Mam, teruskan. Kita nak ajak engkau berbakti kali terakhir untuk bapa engkau. Tak ada. Time sembahyang, kita panggil anaknya. Mana anaknya nak tak jadi imam? Servis terakhir, tak ada. Khidmat terakhir, tak ada. Teruskanlah Mam. Di kubur kita panggil lagi. Ada tak anaknya nak sambut jenazah? Ada. Anaknya tu bawa pokok. Sarokok. Tuan-tuan, ni realiti kehidupan hari ini. Mana anak soleh hari ini? Tuan-tuan. Ya, kita tengok anak kita, mana satu yang boleh mandikan kita besok. Ya. Sebab tu pendidikan agama juga akhirnya. Ya, dan kita sanggup bayar mahal untuk tuition UPSR, PT3 dan SPM dan sebagainya, tapi RM10 untuk kelas Quran, berkira. Ustaz, ajar Quran pun bayar ke?
Dengan ustaz ni makan pasir. Ambil pasir, kun fayakun. Uish, jadi beras. Ambil selipar, puk, jadi ikan. Ya. Minyak motor habis, tangki kosong, bismillah, penuh. Oh, hebat ustaz ni. Jam ustaz, bagilah. Kadang-kadang guru Quran asnaf, layak terima zakat. Sedangkan Nabi sebut khairukum man ta'allamal Quran wa 'allama. Sebab baik kamu ialah yang belajar Quran dan mengajarkan Quran. Tapi guru mengajar Quran hari ini, alamak, sengkek betul. Betul, rasa inferior dia. So, kenapa? Sebab kita letak nilai mereka begitu. Bukan nilai mereka sebenarnya, nilai agama. Pendidikan agama tak penting, pendidikan Quran tak penting, fardu ain tak penting. Yang penting, ni guru sains matematik. Besok kalau kita nak mati, kita nak anak kita baca apa? Long, ya mak. Dulu matematik berapa? Mak, mari baca buku matematik. Mak nak mati. Alongmu datang, bawa kertas, bawa pen. Mak, dalam bank berapa mak? Emas berapa kilo mak? SB berapa? ASN berapa? Dia kira. Mak. Kalau mak matikan mak, kami dapat sekian. Alhamdulillah, untung dapat anak pandai matematik. Untung tak Angah, ya mak. Sains berapa dulu? Mak, mari nak bacakan buku sains. Mak nak mati ni. Datang dia. Mak, kalau menurut sains mak, azab kubur tak ada mak. Alhamdulillah, tak sia-sia kau dapat A. Nak macam tu ke tuan-tuan? Kita nak anak kita baca Quran, tapi kita keliling baca Quran atau gili-gili baca Quran. Keluar roh kita, sejuk anak kita. Bisikkan telinga kita, la ilaha illallah. Anak kita yang mandikan kita, anak kita yang kafankan kita, anak kita yang solatkan kita, anak kita yang sambut kita dalam yang lahat. Ini anak soleh yang hari ini tuan-tuan ada. Ya, saya sebut ini ialah mudah-mudahan lah. Ya, sebelah sana tu kot lah adalah yang nak mandikan saya besok. Mudah-mudahan. Ya, cukuplah tuan-tuan. Sarapan pun dah siap kat luar tu. Ada ke tak ada? Cukuplah ya. Malam ni saya akan bertugas di Masjid Pancur Jaya. Ya, tarawih di situ, dan besok Qiyamul Lail pukul 3.45 pagi insya-Allah. Ya, jadi siapa yang nak join Qiyamul Lail, pergilah ke Pancur. Tak jauh tuan-tuan. Saya rehat di homestay sebelah Masjid Pancur Jaya. Saya tengok daripada sini ke Madinah 20 minit je. Kalau siang setengah jam. Subuh tadi 20 minit je. Pelan-pelan jalan ya, sampai. Ya, bukan jalan naik kereta lah kalau jalan tak sampai. Bolehlah ya kita jumpa malam ni insya-Allah. Ya, malam tarawih saja. Katanya tak ada kuliah, dia kata. Tarawih saja. Tak apalah. Jadi kalau nak join Qiyamul Lail besok, ya, datanglah pukul 3.45 pagi insya-Allah. Kita akan mulakan dengan zikir munajat, ya. Dan kita akan buat solat tasbih, kita buat solat hajat. Ya. Bawa isteri bang. Kak, bawa suami tak? Bawa anak, bawa menantu. Kalau ke pasar, ke bazar boleh bawa satu deret, sederet, satu van, satu kereta, ya. Melompatan semua orang kata, jom bazar, pum, penuh satu kereta. Kenapa pergi masjid seorang-seorang? Kan? Okay. Pergi bazar ini tuan-tuan, duit habis, penat, COVID lagi. Dah rapat-rapat, mana ada SOP pasar? Kan? Pergi masjid,
lapang, tenang, duit tak keluar, tak belanja kan. Sahur lagi dikasih. Kalau tak silap besok ada sahur tu. Biasanya kalau Qiyamul Lail di masjid-masjid surau ni ada sahur disiapkan. Jadi ya, tak ada shopping apa-apa, ya. Tak beli itu, tak beli ini. Tempat paling selamat, paling bersih, tenang. Dapat makan lagi. So besok malam tak payah masak untuk sahur. Sahur di Masjid Pancur Jaya. Boleh tuan-tuan ya? Lepas tu kita ada kuliah subuh. Sekarang kita sambung cerita di sana pula, insya-Allah ya. Tubna ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ala ma fa'alna. Tubna ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ala ma fa'alna. Tubna ilallah, kita bertaubat pada Allah. Wa raja'na ilallah, kita kembali pada Allah. Wa nadimna ala ma fa'alna, kita menyesali dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Ya Allah, berkatilah pertemuan kami pagi ini. Berkatilah semua yang hadir dalam majlis kami. Ampunkan dosa kami, tunaikan hajat kami, mudahkan urusan kami. Adapun hajat kami, ya Allah, tak lain tak bukan keampunanmu, keredaanmu dan syurgamu. Ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah. Ampunkan seluruh keluarga kami, terutama ayah dan ibu kami. Ampunkan kami para suami, ampunkan tiap isteri, ampunkan anak-anak kami, ya Allah. Ampunkan seluruh keluarga kami, sahabat handai kira tetangga kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, juga hajat kami, selamatkan kami daripada COVID-19, ya Allah. Hapuskanlah virus corona dengan rahmat-Mu, lenyapkanlah virus corona dengan rahmat-Mu, ya Allah. Jangan Kau biarkan kami terus diancam oleh virus corona, ya Allah. Ya Allah, Kau angkatlah musibah yang sedang melanda negeri, negara dan juga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Berikanlah kami rahmat-Mu, ya Allah, dan jadikanlah setiap urusan kami berakhir dengan kebaikan, ya Allah. Di penghujung Ramadan kami pohon kepadamu, terimalah amal kami, ya Allah. Terimalah amal kami, ya Allah. Ampunkan dosa-dosa kami, terima taubat kami, ya Allah. Kurniakan kami nikmat beribadat di malam Lailatul Qadar, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan jadikan ini Ramadan terakhir dalam hidup kami, ya Allah. Banyakkan umur kami dalam ketaatan untuk bertemu Ramadan-Ramadan yang mendatang. Andai Kau takdirkan ini Ramadan yang terakhir buat kami mohon kepadamu, ya Allah, jadikanlah ini Ramadan terbaik dalam hidup kami, ya Allah. Ya Allah, di akhir Ramadan kami pohon kepadamu, padamlah nama kami dari senarai neraka-Mu, ya Allah. Kau catatlah nama kami dalam senarai syurga-Mu, ya Rabbal Alamin. Jadikan kami hamba-Mu yang soleh dan solehah. Kurniakan kami pasangan hidup suami isteri soleh dan solehah. Kurniakan kami anak cucu zuriat soleh dan solehah. Kurniakan kami keluarga sakinah, keluarga bahagia, aman, damai, bahagia dari dunia hingga ke syurga, ya Rabbal Alamin. Luaskan rezeki kami, sembuhkan penyakit-penyakit kami, mudahkan urusan kami, tunaikan semua hajat kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang baik dari Allah, saya hanya menyampaikan. Salah silap itu dari diri saya mohon ampun pada Allah, mohon maaf pada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.